kambing. Kayu dia dah sakti ni. Kayu jadi batu. Ni kayu sakti semua. Ambil tengah pasir ni. Di Indonesia? Tengah pasir. Dia panggil pasir apa tu. Assalamualaikum. Bersama saya Fadli dalam gelombang Aura Panca. Konsen hari ini rumah sarang besi kuning berkayu sakti. Sarang rumah besi kuning kayu sakti dari Tasik di Indonesia, Krakatau. Tasik Krakatau di Indonesia, di tengah-tengah telaga. Sebuah tasik terdapat kayu sakti. Di tengah tasik terdapat kayu sakti. Ada telaga di tengah-tengah tasik tersebut. Tak sia. Bentuk dia, bentuk binatang. Okey, besi kuning dia dekat dalam. Dia tegak macam periuk kera. Seribu satu khasiat dia punya kayu sakti ni. Seribu satu khasiat. Okay, dalam dia besi kuning. Dapat besi kuning. Boleh check ni rumah dia. Besi kuning, kepompong besi kuning. Dalam ni besi kuning. Ada dia keluar kan. Zoom kasi besar nak tengok besi kuning ni. Besi kuning kat dalam. Nampak besi kuning kat dalam. Besi kuning ada kat dalam ni. Simpan kan. Kita dah disimpan kan. Perkongsian untuk kali ini, rumah sarang besi kuning berkayu sakti. Dia tengok next seterusnya. Besi kuning seterusnya. Sarang besi kuning yang kedua. Sarang kepompong besi kuning. Assalamualaikum. Sambung kembali
perkongsian kali ini batu sarang besi kuning. Batu sarang besi kuning. Rumah besi kuning dalam bentuk batu. Besi kuning di dalam tu kan. Batu sarang besi kuning. Besi kuning kat dalam tu. Pompom besi kuning kat dalam. Pompong besi kuning, sarangnya daripada batu, fosil batu. Untuk fosil batu ni rare. Okay, kita lain rancangan.